Mahdi, sebut Mahdi. Mahdi ni bin Arif. Ha. Bin Arif, kami tak pernah jumpa Mahdi Arif tu. Saya dengar, saya tanya dia, Toki bin apa? Bin Arif. Bin Arif. Lepas tu, Mahdi ni kerjanya pergi mencari buluh. Mencari buluh, cicit buluh cantik-cantik. Buat bubu. Buat bubu, bila cap satu bubu, dia bawa ke kedai jual. Cantik bubu. Cantik ke bubu dia? Cantik ke bubu dia? Cantik. Cantik bubu. Bubu Toki kami dia begini. Gitu. Oh. Macam rampai. Rampai bubu dia. Cantik bubu dia. Mana dia pergi.